Assalamualaikum, hai Jamal MA di sini. Okey, kali ini saya kongsikan tentang crankshaft pulley ataupun damper. Okey, tapi sambil menonton seperti biasa jangan lupa subscribe channel Jamal MA agar anda sentiasa update dengan video-video terkini. Okey, di depan saya nih, okey, ada damper ataupun crankshaft pulley. Kadang-kadang kalau kita tengok fizikal dia, damper dengan crankshaft pulley biasa, okey, dia sama kan. Tapi jangan silap, okey. Damper is damper, pulley is pulley lah kan. Okey. Damper ni dia fungsi dia sama macam pulley. Untuk menarik bahagian-bahagian, untuk memusingkan, untuk menghubungkan komponen lain di enjin secara mechanical, okey. Menggunakan belting lah kan, kita sama menggunakan belting. Jadi kalau anda tengok di sini, ini sebenarnya getah. Okey, kalau pulley biasa, yang pulley aluminium, okey, yang itu dia tiada getah sini kan. So tujuannya getah ni untuk menyerap getaran kan. Jadi getaran dari crankshaft dia tidak akan dipindahkan ke bahagian lain. Getaran tu akan mati di sini kan. Jadi kalau anda menggantikan pulley, okey, biasa orang gantikan ke pulley aluminium kan. Okey, sebenarnya bukan tidak boleh, boleh. Cuma anda perlu kerap memeriksa keadaan pulley anda kan. Lagipun satu aluminium dia cepat haus kan. Okey. Jadi sebelum ni ada seseorang lah WhatsApp saya kan, apa sebab dia punya belting terkupas sebelah. Dia punya belting terkupas sebelah dan hampir-hampir memutus. Okey. Okey, yang itu disebabkan damper ni, getah damper ni dia sudah tidak bagus lagi lah kan. Dia sudah lembut lah macam tu kan. So bila getah ni lembut, dia tidak akan stabil. Okey, dia akan terhayun ke kiri ke kanan macam tu kan. So akibatnya belting kita akan makan di tepi ni. Perlahan-lahan belting kita akan dihakis dan akhirnya belting kita akan terkelupas dan mungkin akan putus kalau dibiarkan. Okey. So penyelesaian dia tukar damper. Okey. Okey. Yang seterusnya ini adalah damper FD2R. Okey, saya beli. Okey, FD2R, DC5R pun guna damper size yang sama. Okey. Cuma yang ni dia letaklah kan. Saya pun tengah berkira-kira juga mau pakai ke tidak kan. Kita tengok di mudah dia elok, sampai kemari dia pecah. Mungkin pecah semasa dalam penghantaran lah kan. Courier service punya kerja lah ni kan. Untuk FD2R ni, okay, dia lebih kurang 4 inci. Kemudian K20Z3 5 inci ataupun engine Integra Type S, okay, dan FD2 6 inci. So besarlah kan FD2 tu kan. Jadi saya bercadang menggunakan yang ini. Okay, akibatnya bila kita pakai damper yang kecil ni, okay, enjin kita akan jadi ringan, okey, dan aircon kita pula tidak begitu sejuk lah kan. Saya pun memang saya perlu kurangkan kesejukan aircon saya. Sebab sekarang ni 30 cm pun masih sejuk kan. Sebab saya sudah delete heat element di dalam tu kan. Ya, so saya kena kurangkanlah kelajuan kompresor tu kan. So ini adalah satu cara kita kurangkan kesejukan aircon lah kan. Okey. Dan untuk memakai ini, okay, kita kena tukar juga pulley di atas enjin tu kan. Kita tidak boleh pakai pulley yang sedia ada. Okay. Jadi untuk menggantikan pulley itu, saya gunakan pump. Okay. Saya gunakan pump engine K24 kan. FD2R pun pakai ini, power steering pump. Okay. Tapi kita perlu delete fungsi pump tu kan. Okey, caranya kita cabut, kita buka yang ni dan kita cabut
pump blade di dalam tu kan. Okey, bila kita cabut pump blade di dalam tu, maknanya dia bukan lagi pump kan, tapi kita boleh gunakan dia sebagai puli. Saya gunakan yang ini sebab dia heavy duty kan, berbanding kita gunakan aftermarket yang aluminium kan. So yang itu tidak tahan lah. Okay. Untuk produk-produk aluminium ni, okay, sebaik-baiknya selepas contohlah selepas kita race, kita perlu periksa semula kan, sebab ya aluminium ni dia mudah haus kan. So bila kita gunakan heavy duty gini, kita tidak perlulah kerap untuk memeriksa kan, sebab dia memang heavy duty. Okay. Inilah dah keadaan dia selepas saya buka. So kita cuma perlu tanggalkan blade tu. Okay. Dan bahagian tengah ni, okay, bahagian tengah ni kita biarkan macam tu. Okay. Sebab bahagian tengah ni berfungsi sebagai damper. Bila kita tanggalkan blade tu, dan dia akan menjadi damper. Okay. Tujuan dia untuk menyerap getaran shaft ni. Okay. Getaran tu datang dari sini. Okay. Jika getaran di shaft ni kita tidak delete, dia akan merosakkan bearing di housing belakang ni. Dalamnya ada bearing. Okey. Jadi kita perlu kekalkan di dalam tu kan. Kita cuma delete fungsi pump saja. Tu, okey, inilah dia hasilnya. Okey. Dia tinggal puli saja, okey. Dia tidak jadi pump lagi. Okey. Dan untuk ini nanti kita akan plug, okey. Kita akan blank. Dan yang ini pun kita akan plug. Okey, yang ini kita boleh plug menggunakan tin aluminium, tin minuman pun boleh. Okey, mana-mana tin minuman kita ikut bentuk ni dan kita tebuk lubang di sini. Okey, kemudian baru kita pasang di sini. Jadi yang ini kita sudah delete lah kan. Okey, sebenarnya kalau kita tidak tutup pun tidak mengapa juga. Sebab ini bukan suction. Okey, ini keluar. Okey, yang suction inilah. Tapi sofa ini yang ini pun kalau kita pusing pun tiada lagi lah. Okay. Tiada lagi suction sini. Sebab pump kita sudah blade pump tu kita sudah buang kan. Okay. So sampai sini saja video saya untuk kali ini. Okay. Semoga kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Jangan lupa subscribe channel Jamal MA. Assalamualaikum. Bye bye.